Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama siapa Pak? Nama Saf Ramli, Sultan Mengkutu. Dari rantau Pak? Dari rantau. Ya, mana rantau Pak? Jakarta. Jadi pulang kampung tak pergi toroyong Pak? Wak durin lo bak di kampung. Iya. Keliling bersama. Kan kampung tu awak namanya nak kemanakan orang tu wak durin lo bak. Ayo, mantap Pak. Lanjut Pak. Iya Pak. Assalamualaikum Pak. Wis. Siap. Kurang kok dicari. Nah, pasang. Mangek Pak Kerjo. Harus. Ah, tanya Step Pak. Nanti. Tanya beliau. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Nama siapa Pak? Amrizal. Gala Rojo Sampono. Rantau mana Pak? Bekasi. Bekasi. Jadi pulang kampung ikut untuk bertoroyong Pak ya? Iya, sekalian. Semangat Pak, lanjut Pak. Oke. Yeah.